Guna bakul yang comel ni je. Jom kita melawat kawasan. Pergi tengok pokok yang Mak Rara potong tu. Malam ni tak pergi masjid. Tak layan. Oh, kat sini pokok nangka. Tapi kenapa dah nampak daun tu macam daun mangga je? Dia tengok Mak dah potong pokok, pokok nangka yang manja panjat tu. Bilik Rara kat sini. Jadi orang tu potong pokok kat sini. Itu yang tersadar tengah tidur pagi-pagi. Panas kat sini. Semalam hujan sekejap je. Lepas tu berhenti. Sampailah ni panas. Tu korang tengok. Sebelum raya, suami Rara dah panjat tau kat sini untuk tebang mana-mana dahan yang boleh ditebang. Tapi dia bercambah semula kan. Pokok nangka ni buah dia sedap, manis dan jarang busuk. Dah banyak kali dah makan tak biasa. Lama lah pokok ni. Hanya pokok nangka ni dah gondol. Tengok ni, pokok nangka yang manja panjat. Okay guys, kita pergi tanam pucuk ubi pula. Panas, dah perlu dah. Kita pergi petik pucuk ubi. Jom. Panas kan? Woo! Tengok pokok bunga Mak Rara. Comel kan? Panas. Banyaknya bunga ni.
tengok pokok-pokok cili pun ada tak petik lagi. Kuning dah daun-daun dia. Guys, kita dah sampai ke belakang rumah. Marilah kita memetik pucuk ubi. Pucuk ubi jiran Rara ni pun dah kuning-kuning dah dalam bawah ni. Mungkin sebab lambat siram kot. Ada pokok durian. Kuning dah. Comel budak-budak tu Rara cakap tadi. Barulah Rara jumpa pokok nenas remak. Rara ni tanam dekat mana. Hari tu Rara nak siram pokok apa mak aku tebang ni. Hari tu Rara nak siram cari-cari pokok nenas kat mana, pokok ubi kat mana, yang mana dah bercambar tu je yang Rara siram. Ha, sekarang baru Rara jumpa kat mana pokok nenas mak Rara tanam. Sini rupanya. Dekat zinc ni. See? Tu ada satu pokok ubi tapi dia tak bercambar. Kat ujung tu dah bercambar. Sini rupanya pokok nenas ni. Jadi Rara tak siram lah. Lepas ni Rara tahu kok pokok nenas tu mak Rara tanam kat mana. Rara siram. Tengok petang ni kalau kita rajin. Tapi sekarang memang dah petang lah pun. Ada pukul 3 lebih. Kita siram pokok, okay? Budak-budak tu mak Rara suka tengok. Wah. Wah. Sebab yang kecil tu dia cuma, yang lain tu semua abang-abang dia, mungkin sepupu dia kot. Sebab dia yang paling kecil, dia ni bawa basikal yang paling kecil. Comel kan? Yang Rara tempat siram ni, jadi Rara siram. Yang lain-lain tu semua Rara tak siram. Kau tengok tu tak tumpu-tumpu dia abang. Ha, kuning sudah. Tingginya pucuk ubi saya. Bakul Rara jauh di sana. Banyak ada pokok mak Rara tebang kat belakang ni. Pokok hutan pun kena tebang juga. Sebab mati kena bara api. Bakul saya. Situ pun ada. Itu tinggi lah. Saya Rara memerlukan dua tangan. Okay, so kita kena dirikan kamera ni dekat tripod. Manis! Dah hilang! Ada miau tadi, dia